Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini King CDT akan berkongsi kepada sahabat-sahabat CDT tentang blok racing. Blok racing yang sangat power dan mantap, iaitu saiz yang melebihi saiz standard. King CDT ada sediakan blok saiz 53, 55, 56, 57, 58 dan 59mm. Dan ada yang blok yang terbaru untuk boleh masuk ke motor EFI, tapi kena tuan-puan kena alih tiang lah. Iaitu blok saiz 62mm. Okey, jadi untuk mendapatkan blok ini, tuan-puan boleh menghubungi King CDT di talian mana hubungi tu pakai WhatsApp lah. WhatsApp nombor King CDT 018-9017832. Okey, King CDT tunjukkan. Okey, apabila tuan-puan beli blok ini, yang ni blok King CDT lah. King CDT nak upgrade motor bagi nampak standard sikit kan. Jadi King CDT pakai blok saiz 59mm kepada motor King CDT untuk di yang panggil apa? Sebelum ni pakai blok lagi besar, tapi ni nak bagi rendah sikit kan, nak bagi main biasa-biasa je. Jadi King CDT pakai blok saiz 59mm. Jadi jika tuan puan pakai blok ini, tuan puan akan dapat ni lah. Kalau beli dengan King CDT, King CDT akan bagi ni sekali lah clip piston ni. Lepas tu piston lah. Tuan puan boleh WhatsApp King CDT nak saiz apa. Ini adalah piston semi dome lah. Dia tak tinggi sangat. Kita bagi sekali lah. Okay, ni saiz 59mm. Jika tuan berminat saiz 53 ke, 55 ke, 56 ke, 57 atau 58, boleh WhatsApp nombor King CDT yang King CDT sebut tadi. WhatsApp lah, jangan call. Sebab nombor tu untuk WhatsApp saja. Okay, pocket valve telah dibuat. Jika tuan puan pakai camshaft yang agak tinggi, tuan puan hanya perlu lay sikit je kan, supaya tak berlagu. Jadi ini adalah set lah, block set piston. Ini saiz 59mm. Okay, tu besar eh. Macam tu. Jadi jika tuan-puan nak jet rod, 2mm ke, 1mm ke, 3mm ke, 4mm ke, 5mm ke, 6mm ke, 14mm ke, King CDT ada sediakan gasket lah. Gasket spacer. Gasket spacer. Ini adalah gasket spacer untuk motor jet rod. Untuk motor jet rod. Yang ni untuk jet rod 4mm. Jika tuan puan berminat, boleh WhatsApp nombor King CDT di talian 018-9017832. Nak spare part motor apa-apa pun boleh, King CDT ada jual lah. Boleh postkan ke seluruh Malaysia, termasuk Sabah dan Sarawak. Okey, setakat ini sajalah perkongsian King CDT. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Jika belum subscribe, boleh tekan subscribe di bawah. Jika nak tengok video King CDT, tekan logo CDT di bawah. Tuan-puan akan dapat list video sekarang. Boleh tengoklah. Okey, berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.